Hi guys. Okay, hari ini Bella nak buat smoothie pisang dan oat beserta susu. Okay, Bella buat ni untuk esok pagi. Bella nak bagi simpan dalam peti sejuk untuk sarapan esok supaya perut Bella sentiasa kenyang esok pagi sebab Bella on diet. Okay, bermula taklah pisang ni Bella letak 2 pisang pisang yang kecil macam ni. Okay, lepas tu letaklah ni agak-agak dalam 1 or 2 2 or 3 suka hatilah. Tak 3 lah, biar banyak sikit. Lepas tu Bella susu, gula susu ni sebab Bella suka susu carton ni, macam yang yogurt-yogurt. Kalau jenis yang susu di, susu yang betul-betul susu tu Bella tak suka, nanti jadi muak. Okey, dah buka susu Kalpis original. Kita tuang, bagi dia tenggelam. Okey, dan lepas tu blend. Ini akhirnya kedudukan mendekat. Kita terbalikkan dia macam ni. Lepas tu kita blend. Kita blend sampai lumat. Rasa goncang-goncang, shake-shake. Okay, shake-shake. Okay. Senang kan? Senang je nak buat. Shake. Siap. Tengok. Kita zoom. Okay. Ini dah siap dah ni. Lepas tu Bella tuangkan dalam air. Silap. Dekat cawan. Kalau boleh ada yang tempat bertutup lah. Ni Bella nak tutup, Bella nak tunjukkan apa, nak tunjukkan texture dia sebentar. Okay, susu smoothie pisang is done. Kita tengok isi dia macam mana. Wow, hancur ya. Tengok Bella godak-godak. Dalamnya ada oat, pisang dan susu. Lepas tu kita biarkan semalaman. Yummy. Selamat mencuba.